It is the 6th of August 2016. It is now 9:30. Happy morning, Indonesia. Hi, Kimmy. You guys okay? Berkabus. Kabus. Halia. Yo. Makan. Hello. It will start very soon. Hi. Is that? Tak apa. Yes, I'm a vlogger. Okay guys, subscribe to my channel. Hit like the thumbs up button. Share, subscribe and like to my channel. And like to my channel, boleh ke? Oh, sangat lah. Okay. So what's for a vlogger, huh? First time a vlogger. Okut juga saya vlogger ni. Kau kena cakap sesuatu. Kan? Macam, apparently macam shop sendiri. Dude, say something man. Dude, I was on my last card. Oi, say something, man. I was on my last card. What the hell, man? Did you wear emo healer? I've lost. Penangguh, bang. Tak perlu banyak sangat lah. Eh, kira berapa semua? 4, 5. Satu meja berapa kursi? 20 sekarang, 20. Looks nice. Dah, 20 cukup lah, 20 cukup. Depan ni isi lagi. Baju, eh. Baju yang kotor, baju. Akak tu, akak yang tengah rakam ni takut kumbang. Kumbang. Besar gila kau kumbang tu, serius? Ambil sikit bang. Abang ni tak angkat ke? Sikit, ambil semua. Allahu alaihi wasallam. Ya.
Tuhan. Ya. Marhaban ya darusain
nampak muka kakak je. Kalau nampak muka kakak di sini. Yeah.
Coach masukkan semangat je. Apa nama masuk? Masuk punya gambar satu pun tak ada. Ni apa? Ni. Ni masuk? Ya. Ha? Nampak? Kamera ni kan follow masuk je. Cuma kan? Senang gigit eh? Tak nangis lah. Itu pipi dia. Okay. Makan je. Pipi ni kalau kena pok eh. Alah tanya. Nak minta. Terima kasih. Kau nak yang bunga? Mek lah yang bunga lah. Wah sikit. Ambil. Lagi je. Pipi dah lah tu. Best? Masukkan duit tu yang penting. Tu yang penting. Ah, tabung dah penuh, masuk ke sini. Ha. Dah masuk. Nak potong dah. Itu tinggalkan. Tinggalkan. Dah masuk tinggalkan. Ah, tinggal gambar lama. Dulu tu ni. Nak potong apa ni? Oh, ayalah tangan. Tu tak nampak. Ayalah. Hai. Saya apa tu nak masuk. Abi tak salah bampik lagi. Yang penting. Ah, mai sini. Mai sini. Ambil dia dulu ya. Hai. Budak ni nak penuh ni saya, tu. Saya Mama. Saya ketua kampung di sini. Hai Taiko ni. Hai Balang. Balang. Oh, oh, tu budak tu panggil. Hai Dan. Bukan masuk je penuh sekarang yang masuk. Bu, dekat gila. Caca, ca. Smell for the cookie. Smell for the cookie. Come here, Eden. Eden. Senyum. Eden. Cekah, cekah. Hey. Look here. Are you sleepy? Ya Allah, muka mu. You're sleepy, okay, okay. We're gonna sleep soon. Say something. Hi. To Eden. Love you, Eden. And it's my first time I got Majlis Bersyukur with you. And... Hi. Hi. Okay.
Hello, it's a video. Hi. Ambil gambar lah pula. Hi. Sihat? Ya, Kak. Alhamdulillah. Kak balik. Mana dia? Balik. Salah orang. Tengah fikir balik bila? 14. Ramainya orang. You? Hai, jumpa lagi. Hello. Hai. Amin. Hai, Yang. It's a video. Hai, hello. Kak Ina nampak? Malang. Benar, Kak Ina. Ingat. Siapa nak buat salam? Ni. Hai, hai. Malang, sihat. Ni isteri Aiman. Oh. Ni. Dah besar dah dia. Salam. Kak Ani. Kau on camera. Tapi sebenarnya aku tak. Dia betul ada macam booster, baby booster. Tak ada, tak kena bagi. Tak ada. Dia punya position tu agak tu. Nanti dah tu. Bawa sini. Bantal belak sana. Sini biar aku bersama. Kak, say hi to the camera. Like a Hasselendang looking very pretty. Purple kan, Cok? Purple. Sorry. Pink macam baju pink. Okay, sayang. Hey, Dan. Muhammad Aiden. Oh, Aiden. Okay, tak buai. Takut dia buka, dia takut. Tidur ke Aiden dulu lah. Aiden, you okay? It's okay. Muhammad Aiden, say hi. Hello. Thank you. Stay there, Aiden. Or chill legs. Hi.
Lidah yang goyangkan. Ada yang dodoikan sendiri. Muhammad Aiden. Hello. Hi.